Saya tinggal kau acak nak? Kan dia si acak macam ni lah. Okay. Itu acak lagi kuasa. Kamera siapa tu? Sekati akulah. Hai. Ikut kau sorang-sorang siya. Buk lagi tuan tua. Buk lagi kamu ikut tu. Okay, ikut dia siya. Okay, aku start lah. Okay. What's up guys? Welcome back to my channel. Di malam ini, we'll be exploring blocks at UiTM. Tu member-member kami. Haris, say hi. Hi guys. Aaron. And Horatio. Hi. Hi, Melia. Hi, Kamal Rahim. Hello, I'm Najmi. Okay guys, let's go! Let's go! Let's go! Woo! Woo! Let's go! Okay guys, the first block we're going for tonight is block B. Rasa kita ada jumpa apa-apa sih orang tu? Dah nama UiTM, mesti ada. Mudah kan sebenarnya ada. Yo, sekarang jawab berantem lama lama. Okay guys, let's separate. Three of you sama-sama ketika dua. The rest of you follow me. Kita cover floor tau, okay? Ini semua lah, tapi aku nggak tahu kaku. Kesian lah kau ya. Serap apa ya pak? Mana kau dah bersila? Okay guys, take care. Okay guys, ciao. Bye. Guys, ini sebenarnya situ apa? Kau saya situ, sekarang masih awal. Ya, maksudnya soalnya main apa? Masih jatuh kan ke tengah. Hei, tahu hantu. Ini lag lah, baru first block. Terus mana tu go lah. Yes. Yes, sir. Ya, kan cuman yang ni. Cuma kau lah ini. Alih, pegang lu. Tak, ada sebenarnya tu. Bukan seperti yang sidak di tingkat tua ke? Ya, betul. Yang cuman yang ni. Kita pergi nak. Oi, kau kau tingkat tiga ke? Kita mana tingkat tiga ke? Sudah lah, kamu ketika tuan tu. Ai, kena ada suara Aaron situ apa? Ai, Aaron aku tu. Aaron yang berisau aku. Kita orang pun main-main lah. Sedap. Ah, macam ni kamu dah settle tingkat dua ya. Regroup di tingkat tiga, memang on the way ke tingkat tiga lah. Okay, bah. Okay, okay. Ni tu, tu pakai kuat lampu. Aaron, Horatio. Tunggu tu. Aaron? Horatio? Aaron? Horatio? Sini tau tu. Tu, main tak putus tu. Aaron? Horatio? Nah. Okay. Okay. Sudah mati tu. Stop. Stop, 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 semua stop. Kau kepada. Siapa lagi kau? Jom, kita pergi bintang jom. Okay, guys, jom. Piman mendai ikut kita sini. Doa adalah sih.
Okay, clear, clear. Kau nampak ke benda ya, Tek? Nampaklah, Lia. Kita semua siap, Tek. Boleh lah, Lia. Kita kena kau. Apa benda ya, Tek, doh? Tahu, eh. Kenanya siap. Guys, just want to say, before anything happens to me, everything happened here in UITM is real. There's no fake, there's no prank. All of my friends are gone. All of them are gone. Is it my fault? Is it my fault? And I know you wouldn't mind if
five fingers in this one. And I hope you work on this like over time. Astaghfirullahaladzim. Aduh. Fitnah kita orang show. Why would I ever lie? Yeah, but one cut.